Termasih. Boleh mau kasih? Saya boleh tim khans biram khans ada nak ya boleh ding sudah khans apa ni? Ramai. Ramai. Vitamin. Kau kuci vitamin ada khans tu tahu ni yo. Vitamin dia khans ada ni. Biar ni saya ni. आउने गोल्फ भित्र नै खानु के गर्छ सेलिसक्यो सुँगला चामल दिनु पर्यो यतापट्टि सुँगुरज्यू तल सुँगुरज्यू मको छोरा गरेर ठुवाइछ नि सुँगुरज्यू खाउ यहाँ साह्रो तातो त छ त्यो थप्नु छ अलिक दिन पनि खानु छ होला Ini sana kira dah ni. Lekau. Tanne khai. Iti khai sudah tu. Banne man pun tu. Sar dah khali siapa? Di pun di kota tu. लक्ष्मण कोही रामको हनुमान फुलाई पानी अब कहाँ यस्तो कहाँ हुन्छ यार गलाई बिसाउ यो त अन्त कति मिनट पाक्नु नि उसलाई म बेसी गएर लगाएको छैन पाल्नु मगाउँला Apa tu nak hanya lah. Mau kasih bahasa betul semua jadi. Ini juga terus sudah kaya. कुकरमा गलाएर yak may baka sangsan ko ba din eh baka lang yung tato sa wala ka na suktirug kayan ko wala si tat magmana Kabarnya meeting ko. Bila. Tunggu saya tu lah, mesti nuhalo ko. Berko aja. Berko. Ya caman hari cahali. Anu. Cahalin dia cah. Aku dah anu terus. Apa tu lah saya dah balik. Saya orang mana pulang je. Tak pun orang mana pulang. Ini semua. Ke sana coba.
मान्छेलाई Kami na ganyan. मिसको खिमी खट्टा नै Ini bari roka. Normal. Dinari. Siapa? Ini kau ada. Ini kata nak itu भात मिठो हुन्छ नि किनेको हो अहिले टपले मलाई रोक्रो के न पुग्यो पोथीको कासले पोथीको कासले basta agak suhatin mahinaw okay kakasali puti ko kakasali सबै मकै भात खाने रहेछ हामीले चाहिन्छ कानी भन्छु Ora sorti, ora buonissimo. Kami mau suka apa? Satu berarti. Ada nih, Khoe. Dan ini itu pun itu.
이거 싱그러세 이거래. 싱그러세. 좀 그럼. 나는 봤어. 어? 네. 집대덤. 그러면 여기. 자, 몰라. 나도 고양고. ये सब अपनी भलाई फिर पोखर नहीं खोल वो नाम खाला तो किना थाहा छ 10 पत्ती छ नै है मान्छे 몰라가지고 가야는 그런 것 같아. 그러기만 또 우리 반나오나 나이 우리 반나오나 나이 달리 반나오나 나이 아따 무사고 맞다 서 축하해서 가만 안 서. 지천真지천 퇴자와 지천 맛있다 지천 이거 봐요. 라우트라서 국 독전에 그렇죠. 이거나 한다 알았다 그렇죠 이렇게 돌 먹대. 달려봐. 맞다 복잡하네. 이거 봐봐. 나라 이티 아바마 대야마 나스나 잘안 먹네 기다려 내가 다